Bismillahirrahmanirrahim. Fasal faslun fi syuruti takbiratil ihram. Fasal pada menyatakan syarat-syarat takbiratul ihram. Syurutu takbiratul ihram 16. Syarat takbiratul ihram tu ada 16. Takbiratul ihram tu ialah Allahu Akbar. Ihram tu apa makna? Ihram tu maknanya mengharamkan. Jadi haram-haram ni apa makna? Ada pantang larang, ada perkara tak boleh. Kita pergi Mekah, kita pakai ihram, kita niat ihram. Maknanya dalam maksud ada benda kita boleh buat, ada benda kita tak boleh buat. Maka disenaraikan 13 larangan pantang larang ihram. Seperti tak boleh berburu, tak boleh menikah, tak boleh bersama dengan isteri, tak boleh jadi juru nikah, menikahkan, tak. Masa tu kita tak boleh. Walaupun nikah tu disuruh, walaupun memburu bukanlah haram, tak boleh cukur rambut, tak boleh. Ini pantang larang ihram. Maka begitu juga bila kita kata takbiratul ihram. Apa makna takbiratul ihram? Takbiratul ihram maknanya bila kita takbir sahaja, perkara sebelum daripada tu boleh buat jadi tak boleh dah. Kita nak melompat, boleh tak? Boleh. Tapi bila kita takbiratul ihram, tak bolehlah melompat. Kita nak makan, boleh. Tapi selepas takbiratul ihram, tak boleh makan. Bercakap, boleh. Tapi selepas tu tak boleh dah lah. Ini dipanggil watahrimu hat takbir. Dan perkara pertama yang diharamkan namanya takbir. Jadi takbir ini yang pertama sekali dilakukan antaka ahalatul qiyam fil fard, dilakukan ketika berdiri, ketika solat fardu. Solat sunat boleh kita duduk. Mana nak takbir daerah tengah duduk takbir lalu dah, tak boleh. Dia mesti bangun, berdiri betul baru takbir Allahu Akbar. Wa antakuna bil arabiyah, kita kata saya nak terjemah bahasa Melayu, Allah yang maha besar, tak boleh. Mesti Allahu Akbar. Wa antakuna bilafzil jalalah, dan hendaklah dengan lafaz jalalah. Lafaz jalalah ni maknanya lafaz Allah. Jadi kita tak boleh tukar dengan nama-nama Allah lain. Al-Barr Al-Akbar, tak boleh. Al-Barr Akbar, Al-Kabir Akbar, Al-Muta'al Akbar, Ar-Rahman Akbar. Dan Allah, nak kalimah Allah juga. Dan dengan lafaz Akbar, tak boleh kita kata Allah Kabir, Allah Kabirun, Allah tu besar. Tak mahu. Dia nak Akbar. Kerana Akbar tu isim tafdil, terbesar, teragung, terhebat. Itulah maksudnya bila kita kata Allahu Akbar. Jadi lafaz tu, wa tertib bainal lafzataini, tertib antara dua lafaz. Maknanya Allah dulu, Akbar kemudian. Kalau kita buat style baru, Akbarullah. Jadi Akbar huwallah, tak jadi. Dia nak Allahu Akbar. Biar hak depan-depan, hak belakang-belakang. Nak pergi ubah-ubah ni dah ayah. Tak betul je. Wa alla yamudda hamzatal jalalah, dan jangan dia panjangkan kalimah lafaz jalalah. Apa dia hamzah? Artinya dia takbir, dia kata apa? Allahu Akbar. Salah. Kerana Allahu Akbar tu panjang, dia menjadi istifham. Istifham ni maknanya syak balik. Artinya dia kata, adakah Allah yang maha besar? Kalau Allahu Akbar, jumlah tu mubtada khabar, memberi makna Allah yang maha besar. Tapi bila panjang tu,
Jadi maknanya Allah bukan maha besar lagi. Tanya, betul ke Allah maha besar? Jadi kan kita nak tanya masa mula sembahyang. Begitu juga wa'adamu maddi ba'i akbar. Dan janganlah dia tu memanjangkan ba' pada akbar. Allah, Allahu akbar. Asalnya Allahu akbar. Ya Allahu akbar. Sebab setengah ulama kata bila akbar tu panjang, dia memberi makna seperti tong, orang panggil gendang, dan seumpamanya. Jadi Allah tu bukan gendang, Allah tu maha besar. Jadi bila berubah makna ni salah. Wa alla yushaddidul ba, dan jangan tasydidkan ba. Allahu akbar. Jadi soalalah ba tu dua. Sebab apa? Bila jadi macam tu, kalau kita pecahkan ak dengan bar, bar tu maknanya kebaikan. Jadi tak, kita nak Tuhan maha besar. Jadi berubah makna. Wa la yazid wawan sakinah au mutaharrikah bainal kalimataini. Janganlah tambah waw sakinah atau yang mutaharrikah di antara dua kalimah. Pertama, jangan tambah waw sakinah. Jangan tambah waw sakinah pada dua kalimah. Macam mana? Allahu akbar. Hu, he, he tu he saja. Salahlah dia masuk waw, he waw. Jadi dia kata Allahu akbar. Tak betul. Allahu akbar, tak betul. Dia Allahu akbar. Ni antara perkara. Jadi jangan tambahkan waw sebelum al-jalalah. Maknanya tak boleh yang tu belum lagi. Wa la yazid wawan sakinah au mutaharrikah bainal kalimataini, ataupun yang berbaris antara dua kalimah. Baris macam mana? Dia kata apa? Allahu akbar. Huwa, huwa. Sedangkan tak ada. Asalnya Allahu akbar. Jadi kata Allahu akbar. Tak semena-mena ada waw. Bila ada waw, maknanya Allah dan maha besar. Maknanya maha besar tu satu benda lain. Bukan jadi sifat bagi Allah. Jadi tak betul. Jadi hak betulnya Allahu akbar. Hak tu Nabi ajar Allahu akbar. Sama ada Allahu akbar, tak betul. Allahu akbar, tak betul. Ni pun ialah kadang-kadang hak pelak tu satu hak lah. Kadang-kadang dia rasa action luar biasa, ilmu baru pula kata. Ni mengaruk habis ni. Okey. Wa alla yazid wawan sakinah umrah bainaka wa alla yazid wawan qabla al-jalalah. Jangan masuk waw sebelum jalalah. Wallahu akbar. Istaknya wallahu akbar. Wallahu akbar tak boleh. Wallahi akbar pun tak boleh. Kalau wallahi akbar, demi Allah yang maha besar, tak boleh. Kalau wallahu akbar dan Allah yang maha besar, maknanya ada dan tu ada ataf dia, ada lagi benda lain yang maha besar tapi tak sebut situ. Mungkin malaikat maha besar dan Allah maha besar, mana boleh gitu. Mungkin orang ni maha besar dan Allah maha besar. Bila ada dan tu ada lagi hak benda lain. Kita kata dan mamak mari ke masjid ni. Bila sebut dan mamak mari ke masjid ni, maknanya sebelum mamak tu ada dah seorang lagi tu. Ali ke, Fatimah ke, Zainab ke, apa ni, siapa-siapa dia lah, Osman ke. Jadi di situ tak boleh tambah. Wa alla yazid wawan qabla al-jalal wa alla yakif baina kalimatay takbir waqfatan tawilatan wala qasirah.
Jangan bererti antara dua kalimah takbir dengan bererti yang lama ataupun pendek. Allah senyap. Boleh dua minit akbar. Jadi apa benda ni? Jadi orang tak tahu apa hubungan antara Allah dengan akbar tu. Atau Allahu akbar. Allah ambil lima saat akbar. Kau tu pendek sikitlah. Dua-dua tak boleh. Straight je. Ialah saya sesak nafas. Ah, sesak nafas nak macam mana? Ah, kalau dia betul lah dia uzur sungguh. Ah, tapi Allahu akbar. Tu je. Allahu akbar. Kena cepat sikit. Allahu akbar. Wa la yakif baina kalimatay takbir waqfatan tawilatan wa la qasir. Wa an yusma nafsuhu wa an yusma nafsuhu jami'a hurufiha. Dia kena dengar huruf diri dia, huruf-hurufnya. Ha, contohnya bila dia kata Allahu akbar, dia guna ni. Ambil buku ni, ada dah. Ni. Okey. Ambil balik buku. Allah, terima kasih. Mana ni? Muka surat apa? 1, 2, 3. Bila dia kata umpamanya kalimah Allahu Akbar tu, kalimah Allahu Akbar tu biar telinga dia dengar. Kalau telinga dia tak dengar, ayah, dia disedengar. Kalau dia bisik, tak bunyi. Ataupun mulut dia gerak tapi tak bunyi. Itu satu wajah dia boleh kalau dia bisu. Bisu tak apalah. Memang dia tak dengar pun. Tapi kalau dia cakap, capa dia tak dengar. Dia sendiri tak dengar, tak boleh. Dengar. Sebab ini dia panggil kau. Kau ni kena dengar lah. Solat tu, solat tu ta'rifnya aqwalun wa af'alun muftatahatun bitakbir mukhtatamatun bitaslim. Ucapan-ucapan aqwal, qaul. Jadi qaul tu kena dengar lah. Biar kita dengar. Kalau kita sendiri tak dengar, tu tak panggil qaul. Itu dia panggil hams, ataupun kita kata bisikan. Bisikan tu siapa tak dengar? Tak boleh. Huruf tu kena dengar semua. Wadukhulul waqti fil mu'akkad. Dan masuknya waktu pada mu'akkad. Apa makna masuk waktu pada mu'akkad? Maknanya bila mana dia takbir tu, waktu yang dia takbir tu kalau zuhur pukul 1.12 mesti 1.12 paling awal pun. Jangan 1.11 kita takbir dah. Maknanya belum masuk waktu dia takbir dulu. Ekor tu masuk dah waktu. Tapi awal tu tak boleh. Dia mesti kalimah A tu waktu tengah masuk dah. Ha, tapi sebab itulah antara hikmahnya ada azan. Bila ada azan tu, seolah-olah kita semayang dalam waktu dah. Baik. Wa dukhul waqfil waqt wa iqa'uha halal istiqbal. Allahu akbar tu bukan masa berdiri sahaja, tapi Allahu akbar tu kedudukannya ketika kita ngadap kiblat. Tengah paling Allahu akbar lalu dah tak jadi. Statinya biar masa ngadap kiblat tu baru kita kata Allahu akbar. Wa alla yukhilla bi harfin min hurufiha. Jangan salah satu daripada huruf-huruf tu kita cuaikan.
Apa makna kita cuaikan? Makna kita tak sebut betul. Contohlah, contoh Allah Akbar. Hu tak ada. Allah Akbar. Macam-macam bunyi yang belak-belak. Siapa tak cukup huruf? Bila tak cukup huruf, tak betul. Sebab itulah orang zaman dulu dia cermati, tuan-tuan. Dia belajar satu-satu. Wadukhulun wa ta'khiru takbiratil ma'mum an takbiratil imam. Jangan berlomba. Terimam Allah, ma'mum wa Allah. Lalu dah rapat. Kalau maknanya Tok Imam break je tu, langgar lagi Tok Imam dah. Biar Tok Imam habis dulu akbar, barulah dia Allahu Akbar. Ni tak berlumba dulu. Jadi ini bukan masalah berlumba. Tak perlu berlumba. Yang perlunya sah takbiratul ihram tu. Biar kalau kita semayang, kita jadi makmum. Apa Nabi kata? Iza kabbaral imamu fakabbir. Bila imam sudah takbir, baru kamu takbir. Bukan dia kata iza kabbaral imam fakabbir asna takbiratul imam. Dia tak kata gitu. Maknanya bila imam takbir, maka mu takbir ketika imam takbir. Dia tak kata gitu. Iza kabbaral imam fakabbir. Apa tu maknanya al-akibah? Al-akibah ni maknanya lepas selesai tu iman takbir, tu iman takbir selesai tu bukan Allah Akbar tu, kalimah tu, baru kita kata Allahu Akbar. Biasanya semayang ni taklah timbul sangat. Tapi kalau semayang terawih, hak jenis tu iman cepat tu, itu bergambar lah. Allahu Akbar, kita Allah lalu. Jadi kawan tu akbar tak siap lagi, kita pun sama. Lepas tu dia pun baca senapah, kita pun setengah napah laju semua. Jadi benda-benda macam ni tak kena. Itu bab syarat takbiratul ihram. Okey. Dalam takbiratul ihram ni yang akan dibincangkan juga sini berkenaan dengan sunat. Sunat takbiratul ihram, kita angkat tangan. Angkat tangan ni pula ada tiga wajah. Wajah yang pertama, kita angkat tangan, tangan kita sini sama tinggi. Allahu Akbar. Angkat sama tinggi ni. Ujung ni dengan ujung baru ni sama tinggi. Allah. Wajah yang kedua, kita takbiratul ihram, kita akan tinggi sikit. Yang ni ni macam bawah pada ni. Sikit. Tinggilah. Wajah yang ketiga, ujung jari ni ni dekat dengan telinga, jadi tinggi je sikit lah. Mana atas pada telinga sikit. Itu yang digambarkan berdasarkan kepada sifat solat Nabi sallallahu alaihi wasallam dalam hadis-hadis. Dan tangan ni bila angkat, angkat straight gini. Jangan angkat gini macam nak numbuk. Tak, dia gini. Dan jangan gini. Ini dipanggil mufarraqah. Tapi dia muntashir gini. Angkat gini. Butun akuf. Butuh akuf ni, kafaf ni maknanya tapak tangan ni, ni biar nampak tangan. Bukan gini, ada orang tu, oh cari. Gini pun tak betul. Dia kena gini. Ada tiga wajah mengikut apa yang dinaskan. Itu takbiratul ihram. Jadi, yang ni sunnah. Angkat tangan sunnah. Maknanya, dalam takbiratul ihram tu terdapat tiga serangkai bentuk tindakan yang dilakukan. Pertama niat. Kedua, lafazan takbiratul ihram. Ketiga, perbuatan mengangkat tangan dan berdirilah. Maksudnya itu tengah berdiri, mengangkat tangan yang menunjukkan keadaan itu. Tiga ni. Kita kena tengok. Hebatnya takbiratul ihram bergabung tiga perkara.
tiga perkara, iaitu rukun qalbi, rukun hati, niat, rukun qauli, rukun ucapan seperti takbir ihram Allah, rukun fi'li, rukun perbuatan, iaitu berdiri, tambah ekstra angkat tangan, hukumnya sunnah. Tiga tuan-tuan bergabung, hak fardu tiga, hak rukun tiga, ekstra satu lagi angkat tangan. Dan angkat tangan ni tuan-tuan, itulah hebat ni. Ulama kata tangan kita ni bila kita angkat ada makna. Antara makna angkat tangan ni kemenangan. Biasanya orang angkat sebelah tangan. Oh. Biasanya. Kecuali kalau ramai-ramai yang bergantung, barulah dia angkat dua belah. Angkat tangan melambangkan kekalahan. Kalau angkat tangan, biasanya dua belah. Kalau boleh kata, angkat tangan, kan tak tembok. Dia angkat selambat gini ya. Oh. Dia angkat gini lalu. Sama ada dia orang putih ke, orang India ke, orang Melayu ke, orang ni, kalau style ke, kalau angkat tangan ke, serah diri ke, gini lalu. Secara otomatik. Sebenarnya, bila mana kita takbiratul ihram, kita serah diri pada Tuhan. Mengaku, iktiraf, siapa dia pernah baca ikrar. Tengok. Sekarang kita mengaku, bila kita akad ni, kita rasa betapa besarnya Tuhan, agungnya Tuhan. Jadi bila bergabung macam tu, baru betul cara. Kata tak boleh. Itu antara hikmah. Dan peliknya, bila kita takbiratul ihram, kita mulakan dengan Allah. Allahu Akbar. Allah ni tuan-tuan, dia kena nombor satu dalam hidup kita. Dan dia kena ada dalam hidup kita. Dan dia kena nombor akhir dalam hidup kita. Nombor satu pun Allah, nombor akhir pun Allah. Apa maksud? Tuan-tuan tengok, bila mana kita dilahirkan oleh ibu kita, abah kita cepat-cepat ambil kita, baca pada ujung telinga tu, Allahu Akbar, Allahu Akbar, asal. Jadi dia gemakan pada telinga kita dengan kalimah Allah dulu, asal. Bila mana kita nak mati, keluarga kita ajar kita, La ilaha illallah, Allah akhir sekali. Masa kita mula lahir, Allah pertama. Masa kita mati, ujung akhir kali, Allah juga. Hebat. Pelik tuan-tuan, bila kita lahir ada azab. Orang tanya, mana solatnya? Jawabnya, masa mati. Itulah solat orang mati. Sebab itu bila solat orang mati pula, ni pandangan ulama' lah, ni bukan tak ada nas, ni pandangan. Bila mayat orang mati pula, tak ada azan qomat. Siapa dia ada rajin sembahyang orang mati? Ada azan qomat tau. Dia panggil orang sembahyang je. Kalau di Mekah tu, siapa dia pernah pergi Mekah? As-salatu alal amwat. Itu je. Jom sembahyang orang mati.
Kalau Madinah pula as-salatu 'alal rajul, as-salatu 'alal mar'ah, as-salatu 'alal amwat. Nanti style macam-macam. Tapi maknanya solat orang mati tak ada azab. Orang tanya kenapa tak ada azab? Sebab azab masa berganu. Oh, itu dah. Azan dengan solat. Rasa azan dengan solat ni tempoh lama tak tuan-tuan? Masjid negara tu bila azan, sudah dia azan, dia start mutur pergi bawah ni, pergi makan roti canai tu. Lepas tu naik atas balik baru komat. Boleh tak? Boleh, tapi selepas ada tu dia kata you are fired. Apa makna antara azan dengan qomat ni lama tak? Dengan solat tak lama. Maka itulah seolah-olah nak gambar nisbah hidup manusia, walaupun kita kata hidup tapi sekejap. Kadang-kadang kita rasa macam mimpi. Terutamanya kalau kita ada kawan, sahabat, keluarga yang begitu rapat dengan kita. Dia dengan kita lah, gi mari dengan kita lah, makan minum dengan kita lah, berjalan dengan kita lah, semua sekali dengan kita. Tiba-tiba dia mati. Kita teringat mari hari Jumaat, selalu dia datang duduk sebelah kita. Kita duduk kat nengung, rasa macam ada je. Sebab apa? Lepas tu kita mikir, Allah, cepatnya dia pergi. Tengok, itulah masa kehidupan manusia tuan-tuan. Jadi itu takbiratul ihram, Allahu Akbar. Dan kalimah Allahu Akbar ni tuan-tuan, satu kalimah yang sengaja Allah pilih, Nabi pilih ketika memukaddimahkan sembahyang. Banyak hal penting bermukaddimahkan dengan Allahu Akbar. Azan, azan statinya Allahu Akbar, Allahu Akbar. Iqamah statinya Allahu Akbar, Allahu Akbar. Musafir, nak pergi musafir, statinya Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Subhanallazi sakhkhara lana hadza wa ma kunna lahu muqrinin wa inna ila rabbina lamunqalibun. Dan seterusnya. Maknanya kita berada di puncak gunung. Kita berada di tempat tinggi. Sampai di situ kita takbir Allahu Akbar. Kata sahabat Nabi, kunna iza sa'adna kabbarna wa iza nazalna sabbahna. Kami ni bila mana kami naik satu tempat yang tinggi, kami takbir. Bila mana kami turun, kami tasbih. Jadi seolah-olah kita sentiasa membesarkan Allah. Membesarkan Allah pada tempat yang tinggi menyebabkan kita rasa kerdilnya kita. Kita duduk puncak gunung, kita kata Allahu Akbar, Allah yang Maha Agung, Allah yang Maha Agung. Saya ada beberapa orang datang temu di pejabat. Antara yang datang bertemu di pejabat adalah pendaki Gunung Everest. Jadi saya tanyalah dia. Saya kata Gunung Everest ni tinggi mana? Dia semua tinggi. Nak panjat ni muka-muka sini tak ada seorang calung yang layak, termasuk tukan ceramah. Letih tuan-tuan, cara dia susah. Jangan, tak payah cubalah. Letih Gunung Everest.
cerita. Saya tanya dia, di Gunung Everest ni tinggi dia, atas tu ada benda apa? Dia adakah macam gini, kita gambar kalau kita lokeh gunung kot, mesti atas tu bucu. Dia kata, tak, puncak sekali landai. Atas sekali tu landai, maknanya luah juga, kata, boleh duduk atas tu tu. Tapi tak boleh duduk lama. Sebab kena mikir nak turun pula. Mereka kata, gunung ni kita panjat lagi mudah pada turun. Berlainang dengan tangga, apartment kita tu, tingkat sebelah, naik letih. Ala turun tu selamba je senyum. Ala naik tu termengah-mengah, letih. Tengok. Dia cerita, bila kita sampai di atas tadi, kita rasa satu perasaan. Nama perasaan tu puah. Rasa hebat, rasa awe. Orang Malaysia berapa orang boleh panjat gunung tu? Tak sampai 100 orang. Bukan 100, 50 pun tak sampai. Bukan 50, mungkin 5-6 orang je. Mungkin 10 orang pun. Yalah, kenapa nak cari kerja pelik-pelik je tau. Tengok. Jadi, bila dah sampai atas tu, dia ada satu perasaan. Jadi, bila perasaan tu, bila kita takbir Allahu Akbar, kita letakkan kebesaran utamanya kepada Allah. Itu sifat orang Islam. Kebetulan saya musafir baru ni ke Mesir dan Jordan. Baru minggu lepas balik, tak ada kerja, siang hari sangat tak boleh. Saya buka TV dalam nak berterbang tu, banyak channel. Tengok satu discovery tentang orang daki Gunung Everest. Cerita benar, dia laku semula. Rekah ceritanya, hak puak yang sahabat naik atas tu, muka mereka kita nampak kesukaan yang macam-macam. Ada yang menitiskan air mata, ada yang tepi, wow. Ada macam-macam lah, mana tunjuk ekspresi masing-masing. Tengok. Tapi dalam Islam ni suruh apa? Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allah yang maha agung. Ni dalam Islam. Allahu Akbar. Tu hebatnya tuan-tuan. Baik. Kita tengok pula.